Isu ini tidak kurang besarnya berbanding dengan TPPA tapi tidak ada lagi kaukus yang bincang. Sekarang ni dah dia puji antara, UMNO. Di antara, uh, apa nama apa nama kerajaan dan pemakang hulu langat kata apa puji UMNO sekarang tak apa amdak um, mantap. Baik. Uh, yang berikutnya. Eh hey, dulu, lah. hey, dulu pun pas dengan DAP lah. Landing ha, landing. Eh dulu pun pas dengan DAP. Landing. Ah dulu pun cemilok juga. Yang berhormat hulu langat nak landing. Dia jampuk dia pula yang koyak. Baik. Uh, saya nak landing uh, point poin di Pertua. Uh, poin di Pertua, sebenarnya kita telah mengadakan sidang parlimen pada hari ini agak lewat berbanding dengan negara-negara lain. sebagai contoh Vietnam mengadakan sidang khas parlimen dalam isu tarif ini 3 April 2025. Perdana Menteri mereka berucap membentangkan langkah mitigasi dan berjaya mendapatkan penangguhan 90 tarif 90 hari daripada Amerika. Thailand pula 9 April 2025 sudah bersidang tergempa Menteri Keuangan mereka bentang pelan tindakan untuk rundingan balik cukai di import Singapura pula walaupun Singapura walaupun berdepan pilihan raya umum Tetapi 8 April 2025 Perdana Menteri mereka telah umum tubuhkan pasukan petugas nasional Kita 5 Mei 2025 hari ini baru kita nak bincang dan baru nak bentang di sidang parlimen khas Apapun tak ada masalah lah better late than never dengan izin Perdana Menteri Pertua tetapi kita nak kata inilah dia tahap seriusnya kita tengoklah masa saya berucap ni sebagai rekod tak ada seorang pun menteri penuh yang ada di dalam dewan ini tidak ada seorang pun padahal kita bersidang sehari je bukan lama pun sehari je kita nak bersidang ni uh, kita lepas ni buat phone call nak buat majlis raya nak buat video tiktok dan sebagainya boleh Sambil sebelum kita nak bersidang pula pada bulan Jun puan ye puto kita semua sedar bahawa isu tarif Amerika Syarikat ini bukan isu kecil dan kita semua dah jangka inilah isu yang akan berlaku sejak daripada kempen Presiden Amerika lagi. Yang mana calon yang menang pada hari ini telah menyebut tentang isu tarif ini dalam kempennya. Sebab itu saya pelik. Bila Perdana Menteri kata tadi, ia perkembangan yang tidak dijangka. Eh, seluruh dunia dah jangka. Seluruh dunia sudah menjangka. Tiba-tiba kita kata tidak dijangka. Tak apalah. Tetapi apa yang kita nak sebut bahawa ini sebenarnya sepatutnya sudah kita jangka dan kita sudah bersedia daripada awal. Dan ia menjejaskan jutaan ringgit hasil ekspor negara kita. Dan dalam saat getir seperti ini pun, kerajaan hanya menghantar pegawai junior ataupun dengan maaf, menteri yang agak junior untuk berunding dengan Washington. Sepatutnya macam jiran kita Indonesia menghantar menteri penyelaras ekonomi mereka, setaraf menteri keuangan. Vietnam hantar timbalan Perdana Menteri mereka untuk berunding dengan Amerika. Kita hantar dengan maaflah timbalan ketua Siti Usaha yang agak junior dalam perkhidmatan. Jadi tak nampak mana seriusnya kita. Sepatutnya kita hantar Menteri Keuangan lah kalau boleh. Ataupun Ah, Menteri Menteri Ekonomi bercuti di Indramayu Kota tak tahu Menteri Ekonomi bercuti. Jadi sebulan pula cuti. Selamat datang Menteri Miti. Maaf oh, ya tadi saya petik sikit. Saya nak rekod Menteri Miti masuk balik. Jadi kita kita nak hantar menteri ialah menteri menteri Miti pun dah agak uh, senior tapi orang tak nampak kekuatan ialah dari sudut parti sendiri pun tidak ada mungkin tidak ada lagi lah kekuatan tu jadi jadi saya harap supaya kalau boleh ada pemimpin agak senior untuk dihantar. Uh, untuk dihantar pergi. Uh, kalau Menteri Ekonomi pun kita panggil dia balik. Sebab tak munasabah luluskan cuti. Eh kita dalam keadaan nak berperang sekarang ni. Kita nak berperang sekarang ni. Perang ekonomi. Tiba-tiba perang ekonomi kita memberikan cuti sebulan. Kepada seorang menteri yang menggap portfolio yang agak penting. Ini satu, saya rasa satu perkembangan yang agak luar biasa. Yang berlaku di dalam negara kita pada hari ini. Tak ada isu lain kerana isu pemilihan parti. Pelik eh kita sedang diketawakan perkembangan ini. Tak puan yang bertua, izinkan saya membawa perhatian Dewan Yang Mulia ini kepada satu perkara yang semakin mendesak. Iaitu pergantungan Malaysia kepada kuasa-kuasa besar dunia. Amerika Syarikat dan China. Tahun 2024 menyaksikan lebih 25% ekspor cair Malaysia bergantung pada dua negara ini. Dengan China menjadi rakan dagang terbesar kita selama 16 tahun berturut-turut merekodkan perdagangan melebihi US 212 bilion US dollar. Fakta ini kelihatan hebat di atas kertas tapi ia merupakan pedang bermata dua. Bila kita menghulur, bila mereka menghulur kita gembira. Bila mereka menarik balik, mengenakan tarif unilateral, unilateral tadi kita tu duduk. Saya ingatkan dewan ini bahawa dunia sedang bergegar dengan perebutan hegemoni. Dengan izin when elephant fights it's the grass that suffers. Dengan izin itu kota raja minatlah. Tapi sebenarnya ini peribahasa bahasa daripada Afrika ni Dia ada asal-usul Jadi kita ini di petua bukanlah gajah Kita ibarat rumput di tengah-tengah dua ekor gajah besar Kalau kita terlalu condong kepada satu pihak Kita akan dipijak oleh pihak satu lagi Jadi kita perlu mengekalkan dasar bebas, neutral dan berprinsip Jangan sekali-kali menjadi alat kepada kuasa besar dunia Yang hanya memikirkan kepentingan mereka dalam soal perdagangan okay, dan hubungan antarabangsa. Masih Mas tanya sikit boleh Pak Mas? mas, mas? Ya lah boleh lah. Boleh ha. Sikit-sikit. ini baru betul sahabat. Adakah terus, Malaysia terus. adakah Malaysia sekarang ni dia, dia tidak dia tidak dia tidak bebas maksudnya adakah Malaysia sekarang ni kalau kita lihat sekarang ni dia berpaksi kepada satu-satu negara. Sedangkan amalan negara kita ni kita kita negara bebas maksudnya yeah, yeah. kita bebas untuk berkawan dengan Amerika, okay, okay. bebas berkawan point, China, point. The, dengan China, dengan Rusia saya, dan sebagainya. Yeah, yeah. kita dah faham, kita dah faham. Sebab itulah kita sebut dalam dalam perbahasan kita ini untuk mengekalkan dalam mengekalkan bermaksud kita kekal dengan keadaan kita yang ada pada hari ini. Jadi saya rasa bahasa ini kita kena faham sikit apa maksudnya. Jadi bila saya kata kita kena kekalkan keadaan kita telah pun di, di daripada dulu lagi bahawa jangan sekali-kali kita dilihat condong kepada mana-mana pihak dan saya ingin mengambil kesempatan di dewan yang mulia ini untuk bertanya pihak kerajaan pengumuman dana tambahan hari ini untuk PKS yang diumumkan hari ini adakah ia sebahagian daripada pakej 40 bilion ringgit Malaysia yang telah diumumkan dalam belanjawan 25 tempoh hari yang merangkumi kemudahan pinjaman, jaminan pembiayaan perniagaan dan pelbagai agensi untuk sektor PKMS dan PKS kalau ini benar-benar dana baru, Alhamdulillah. Tapi kalaulah ia merupakan pengumuman yang sudah diumumkan sebelum ini, maka ia tidak nampak berbeza. Jadi jangan nanti pengumuman ini nampak gah, tapi sebenarnya hanya kitar semula angka yang lama. Saya lebih suka menambah cadangan supaya kerajaan membina konsortium dalam kalangan PKS tempatan. Manfaatkan program seperti SME Go Global dan galakan ekspor Bumi Putera serta menyediakan tabun khas bagi menampung usaha dan vokasi pasaran. Kita mahu supaya dalam tempoh lima tahun Tidak ada satu pun negara Yang menyumbang lebih 10% import kita Supaya kalau satu jatuh Kita masih punya 10 lagi untuk berdiri Tuan Seri Pertua Jangan kita ulang kesilapan terlalu bergantung pada satu sumber Jangan sampai akhirnya kita hanya menjadi pemain pinggiran dalam ekonomi dunia Sekadar pembekal bahan mentah kepada industri negara maju Saya ingin mengangkat satu isu yang sudah lama menjadi rahsia terbuka Tapi masih belum ditangani dengan serius Struktur ekonomi Malaysia yang terlalu bergantung kepada sektor pembuatan berasaskan pemasangan dan komoditi mentah, walaupun sektor pembuatan mencetakkan nilai jualan sebanyak 881.8 bilion ringgit Malaysia pada suku keempat 2024, pertumbuhan ini banyak disumbangkan oleh aktiviti pemasangan dan pengeluaran produk dengan margin rendah seperti elektronik dan komponen otomotif. Jadi model ekonomi ini menyebabkan industri lebih cenderung mengambil tenaga buruh murah dan berkemahiran rendah. Sementara graduan universiti pula terpaksa mengemis pekerjaan yang setimpal dengan kelayakan mereka. Oleh demikian, kita perlu berhenti menjadi tukang jahit dalam rantaian nilai global. Malaysia memiliki potensi besar dalam sektor bernilai tinggi seperti semikonduktor dan tenaga boleh diperbaharui. Sebagai contoh, Terengganu punya simpanan unsur nadi bumi sebanyak 7.19 juta tan iaitu 44.4% daripada jumlah nasional. Jadi kerajaan belum beri perhatian serius kepada pembangunan wilayah utara dan pantai timur. Seperti Perlis, Kedah, Kelantan dan Terengganu. Kawasan-kawasan ini bukan saja kaya dengan sumber semula jadi. Tapi juga punya kedudukan geografi yang strategik. Untuk pembangunan industri dan pelabuhan. Tanah yang luas dan kos operasi lebih rendah. Menjadikan kawasan mas, ini sesuai untuk pembangunan industri berteknologi tinggi. Encik Mas, mungkin saya mahu sedikit penjelasan. Adakah Encik Se -no, Mas setuju bahawa kerajaan dalam keadaan yang lemah dalam menentukan perdagangan yang lebih proaktif ini ketika dalam penjelasan tadi dilihat bahawa kita tidak kita hanya reaktif di atas apa yang berlaku dan tidak ada persediaan di peringkat awal jaringan perdagangan dengan serantau dan alternatif yang ada adakah setuju soal kenyataan ini Terima kasih, si. saya rasa boleh masukkan dalam ucapan saya dan kalau kita lihat dulu tahun 2013 ketika kita berdepan dengan isu TPPA saya nak sebut bagaimana kerajaan pada masa itu Barisan Nasional sebagai kerajaan Buat satu kaukus yang wakil rakyat daripada barisan nasional dan pakatan rakyat pada masa itu. Bentuk satu kaukus. Bincang perjanjian kerjasama trend spesifik TPPA pada masa itu. Itu isu TPPA. Hari ini, sebab itulah saya rasa kerajaan perlu memperlihatkan konsistensi dalam mengeluarkan pandangan. Dan apabila uh, pelabur, ini masanya untuk menarik pelabur. Dan kerajaan perlu dilihat konsisten di dalam meletakkan apa-apa jual pendirian dan apa-apa jual isu saya ingin menyentuh walaupun tidak ada kaitan tapi bila perdana menteri dilihat seolah-olah macam mengeluarkan kenyataan yang tidak menggambarkan isu sebenar pelabur agak kurang yakin dengan kemampuan kita untuk berdiri dalam isu rundingan petros dan petronas sebagai contoh saya boleh contoh ambil contoh dalam bulan yang Januari Muhammad. lepas uh, PM keluar uh, sikit lagi PM keluar kenyataan kaitan, tak perlu lah ucap di sini sila terima duduk terima kasih uh, tapi Rundingan dah selesai tapi sekarang rundingan masih belum selesai. Jadi kenyataan-kenyataan sebegini kenyataan menyebabkan orang-orang yakin kepada kita, negara kita Malaysia. Terima kasih. Duduklah, duduklah. Merapu je. Tutur. Duduk, duduk. Duduk. Ya, merapu berdua. je. Terima kasih Yang Berhormat Pasir Mas. Saya campur Yang Berhormat Sri Gading.